Müzik! Müzik! Yapalım iyi. Yapalım iyi. Müzik! Afkada boru, afkada boru, afkada boru. Müzik! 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 Havalı tıkı kaldı. Tırr! Havay, havay! Müzik! Müzik! Bidi! Bidi! Midig! Midig! Saya hawari asa kacau yang muka, anak sepuluh asa kacau yang muka. Wah syarab ni. Bidi! Midig! Bidi! Midig! Bidi! Midig! Midig! I think wabak di mana lagi? So, so, so. Bidi! Midig! Bidi! ميديك ميديك مال الحمديار متين وبالله توفيق بدح